Sementara itu, Negeri Sembilan dan Selangor mula merekodkan penduduk terjejas sejak tengah malam tadi. Negeri Sembilan merekodkan peningkatan mendadak 1,117 penduduk terjejas berbanding kira-kira 100 orang pagi tadi. Banjir melibatkan daerah Tampin dan Kuala Pilah. Tampin merekodkan 1,029 penduduk terjejas ditempatkan di 6 PPS. Sementara Kuala Pilah 222 penduduk terjejas ditempatkan di 3 PPS.